and go to the supermarket at Papar. What about in our village? Boleh. Mak bawa oren, Mak. Mak bawa oren sama ini. Sama-sama sama oren. Mari tu oren. Iya, sama ini. Ini asing sama ini, sama bagi orang. Ini satu kali. Sampai satu kali. Yang ini berapa? 12. Oke. Okay. Okay guys, thank you for watching. Bye bye.